Ya, assalamualaikum. 안녕하세요, 여러분. Hari ini saya nak unboxing semua barang yang saya beli di Myeongdong. Susah ya cakap slang Mariam. Tak bagi aku minum botanical drink daripada Elegant ni dulu. Aku suka ni sebab dia ada mixed berry powder. Jom unboxing. Ni ada banyak lagi. Jomlah kita unboxing satu-satu. Aku laju tau. Clinique Zero Cleansing Balm, Whitening Anti Wrinkle Multi Sunscreen, Serendula Mascot Pack, Peptide Cream from Nature Republic, Clinique Zero Cleansing Balm yang lagi besar, Food Mask, Mineral Cream daripada Nature Republic juga. Aku memang suka cleansing balm. Ini Nature Republic punya cleansing balm juga. Coconut, another sunscreen, another mascot pack, Ceramide Cream from Nature Republic, another mascot pack, Nature Republic Sheet Mask yang ni chia butter, ada banyak. Lacto Cream from Nature Republic, another food mask, another mascot pack. Aku rasa ni lebih banyak. Dark Spot Serum, yang ni free gift. Another free gift. Another mascot pack. Another mascot pack. Nature Republic Cleansing Balm, Blue Chamomile. Another Nature Republic Sheet Mask, yang ni yang tomato. Diorang recommend dalam live Mimi. Ya, aku live waktu aku tengah beli barang ni. Diorang main suggest. Another free gift. Another sunscreen. Last two mascot pack. Oh, aku ada ambil ni. Supplement. And last but not least. Ini netizen-netizen dalam live hasut aku. Ini toner ya, dia nampak macam susu. Oh, belum last, ada lagi. Oh, skincare lah. Hand cream, skincare set. Ooh, another skincare set. Ooh. Okay, ni janji last. For skincare lah. Another skincare set. Nak part tu ke? Kita teruskan je lah. Jom. Makeup time. Milk Blur Tone Up Cream. Sini dalam dia. Coloring Brow Cara. Blending Shading in Cold Warm. Holika Holika Mascara, wow. Kill Lash Superproof Mascara. Macam ni rupa dia. Peri Pera Glowy Tint. Macam ni rupa dia. Buka sikit. Shadow Gallery Eyeshadow Palette. This is how it looks like. Another Kill Lash Mascara. BBIA Velvet Tint. Macam ni rupa dia. Another Brow Cara. Lip Balm. This is how it looks like. So cute. Oh, ya pudah. Another Milk Blur Tone Up Cream. Yang ni pink sikit, rosy. Another Blending Shading. Yang ni In Code Cool. Cerah sikit. Zero Matte Lipstick. This is how it looks like. Ooh. Another Brow Cara. And satu lagi Milk Blur Tone Up Cream. Code rosy juga. Aku rasa tu juga untuk makeup and skincare. Nak tengok barang lain, nanti aku buat part tu. That's all for makeup. And that's all for skincare. Thank you for watching. 안녕히 계세요.